Teruskan dengan soalan-soalan nombor 2. Tukar unit masa yang berikut. 1 per 5 jam sama dengan berapa minit? 1 jam 60 minit. 1 per 5 jam, nak tahu dalam minit, kita darabkan dengan 60. Jadi 1 per 5 darab 60. Jadi 1 darab 60 nanti bahagi 5. Jadi 1 darab 60 adalah 60. 60 bahagi 5. KCV 5. 5 darab 1 dapat 5. Bagi 1 turunkan 0. Jadi 5 darab 2. Dapat 10. Tak ada baki. Jadi jawapan dia adalah 12 minit. 1.2 jam ialah berapa jam, berapa minit? Jadi kalau ada perpuluhan macam ni, yang depan ni ialah jam. Kalau dia suruh tukar dalam jam minit lah. Jadi kemudian yang perpuluhan tu maksudnya 0.2 dan darab 60. Sama seperti alasan yang A tadi lah. Okay, 60 darab 0.2 atau 0.2 darab 60. Jadi kalau darab 0 dapat 0 kedua-duanya. Lepas tu kita darab dengan 6 pula. Jadi kemudian kita darabkan, letakkan X tu kat sini. 2 darab 6, 12. Okay, kenapa tak 12 terus? Sebab sini kosong kan? Jadi ditambahkan dapat 2120. Tapi dekat sini ialah ada satu titik perpuluhan. Letakkan satu titik perpuluhan. Jadi 12. Nampak tak 12 minit? Sini pun 12 minit. Jadi kamu kena tahu 0.2 ni kalau tukar pada pecahan ialah 2/10. 2/10 ialah 1/5. Lepas tu dapat jawapan dia 12 minit. Okey, 1/5 12 minit. 0.2 jam pun 12 minit. Soalan C, 5/6 hari berapa jam? Jadi pertamanya 1 hari 24 jam. Jadi 5/6 hari ialah 5/6 darab 24. Jadi 5/6 darab 24. Boleh darab atau bahagi, tapi cikgu suka potong dululah. Potong, pastikan potong satu atas satu bawah. Jadi kalau kamu perasan sif 6 dengan 24 ni ada dalam sifir 6. Jadi kalau baca sifir 6, 6, 6 sejari. 12, 18, 24. Jadi 24, 4 jari. Jadi kita potonglah. Sini 1 dan sini 4. Dan 5 dan 4, 20. Jadi 5/6 hari ialah 20 jam. Dan kalau 7.25 hari, berapa jam? Okey, kita terus darab 24. Jadi 7.25. Darab 24. Kita darabkan 5 darab 4, 20. 2 darab 4, 8. Tambah 2, 10. Dan kemudian 7 darab 4, 28. Tambah 1, 29. Okey. Dan kita potong nombor ni. Sekarang kita akan darab 7.25 ni dengan 2. Ataupun 7.25 darab 2. 5 darab 2. Okey. Lupa. Langkah dulu. Kita belajar kan? 5 darab 2, 10. Add 1. 2 darab 2, 4. Tambah 1, 5. Dan kemudian 7 darab 2, 14. Tambah. Okey. 0, 0. Ini 14. Add 1. Ada 7 dan 1. Sebelum jawapan akhir dia, kita kena tahu di sini ada 2 tempat perpuluhan. Sini tak ada. Jadi jadikan 2 tempat perpuluhan. Tap sini. Dan jawapan dia adalah 174 jam. Soalan E, 21/12 tahun. Berapa bulan? Jadi kita akan darabkan 11/12 ni dengan 12. Sebab 1 tahun ada 12 bulan. Jadi 2/11/12 darab 12. Jadi kita tukarkan dulu kepada pecahan tak wajar, iaitu 2 darab 12. 2 darab 12 adalah 24. 24 tambah 11, 35.
Jadi 3 per 12 darab 12. Okey, bawah ni dah sama. Ha, jadi jawapan dia 35 je lah. Sebab darab 1. Jadi 35 bulan. Okey. Lagi satu, kalau kamu nak cuba cara lain, iaitu di sini ialah 2 darab 12 tambah 11 per 12 darab 12. Kita asingkan yang nombor bulat dengan pecahan. Okey, dari sini kita akan dapat 24. Sini kita potong dulu dapat 11. Jadi 24 tambah 11, 35 juga. Jadi ikut suka hati kamu lah nak guna mana-mana cara yang kamu boleh faham dengan lebih baik. 1.5 tahun sama dengan berapa tahun berapa bulan? Jadi nombor sebelum titik tu ialah jumlah tahun dia. 1 dan yang tinggal 0.5. 0.5 ni kita darab dengan 12. Kerana 1 tahun ada 12 bulan. Jadi 0.5 darab 12. Jadi 0.5 darab 12. Jadi 5 darab 2, 10. Next 1, next 1 lah. Okay, sebab 0 darab 2, 0 tambah 1. Dan kemudian darabkan 5 darab 2, 5. Dan 0 darab 1, 0. Jadi kita tambahkan 0, 6. Dan di sini ada satu tempat perpuluhan. Di sini pun kita jadikan satu tempat perpuluhan. 6 ni tak pakai, kosong ni tak pakai lah sebenarnya. Jadi jawapan dia 6. 6 bulan. Jadi 1.5 tahun ialah 1 tahun 6 bulan. Soalan G, 6.9 per 10 dekad sama dengan berapa dekad berapa tahun. Jadi nombor bulat tu dekad lah. Okey, yang tinggal kita nak tukarkan pecahan ni kepada tahun. Jadi kita kena tahu 1 dekad 10 tahun. Jadi kita akan darabkan 9 per 10 ni dengan 10. Potong 10 dengan 10 tinggal 9. Jadi jawapan dia 6 dekad 9 tahun. Dan soalan H, 13.7 dekad sama dengan berapa tahun? Yang ini kita darab 10 untuk keseluruhan lah. 13.7 darab 10. Sebab ini nak dekad dan tahun. Ini nak tahun saja. Jadi kemudian kalau darab 10, kita pindah ini je kan. Ha, jadi dapatlah 137 tahun. Soalan I, 31 per 2 abad sama dengan berapa dekad? Jadi untuk pertukaran abad kepada dekad, ialah 1 abad ialah 10 dekad. Kerana 1 abad ialah 100 tahun, 1 dekad ialah 10 tahun, pertukaran abad dekad ialah darab 10. Okay, kalau dekadnya darab 10 lah. Jadi ini nak darab 10. 31 per 2 darab 10. Yang ini kita tukarkan kepada pecahan tak wajar dulu. 3 darab 2 tambah 1, 7 per 2. Dan darab 10. Okay. Dan boleh potong CVA 2 dapat 5. 7 darab 5, 35. Jadi jawapannya 35 dekad. Selain daripada itu, kamu juga boleh pecahkan 31 per 2 kepada 3 tambah 1 per 2. Jadi 3 darab 10 tambah 1 per 2 darab 10. Ini dalam abad, ini juga dalam abad lah. Abad dan abad, ini tukar pada dekad, tukar pada dekad. Ini dapat 30, ini potong dapat 5. Jadi tambah 5, 30 tambah 5, 35 juga. Okay. Dan soalan J, 24.1 abad sama dengan berapa abad berapa dekad? Kalau ada titik perpuluhan macam ni, dia nak abad, dia ni unit yang sama macam ni, ambil saja nombor di depan ni, dapatlah 24 abad. Berapa dekad? Yang itu 0.1 untuk perpuluhan tu kamu darab 10. Okay, 1 abad 10 dekad. Jadi pindah berdarab. So jawapan dia 1 dekad. Jadi 24.1 abad bersamaan dengan 24 abad 1 dekad.
Dan K, 5/3 abad. Sama dengan berapa abad, berapa tahun. Nak tukar pada abad dan tahun. Jadi, yang sini abad dan kita nak abad juga. Ambil dia nombor bulat di sini. Letak di sini. Okay. Dan kalau nak tukar abad pada tahun, yang pecahan ni, kita darab 100. 3/4 darab 100. Jadi, kalau kes ini, kita darabkan 3 dengan 100, dapat 300 dan bahagi 4. Okey, dapat 4 darab 7, 28, ada baki 2, turun kosong, 4 darab 5, 20, tak ada baki. Jadi, jawapan dia ialah 75 tahun. Dan L, 8.23 abad, berapa tahun? Jadi, ni lagi senang. Darab 100, jadi 8.23 darab 100, pindah 2 tempat. Sebab 2 kosong. Okay. Jadi jawapan ni 823 tahun.